musicians and famous people. Now we are turning to the left, and you will see it on your right hand side, Hotel Imperial, which has, by the way, a very nice cake. They have a wonderful to get a cake and to enjoy there. Yeah. There is a reason why I really like that palace exactly. Belvedere means something. Yeah. Oh, ini pemandangan dekat Vena eh. Sejuk gila. Aku tak tahan. Dia orang boleh tahan kot. Tengok panorama kat sini. Ini ialah macam tourist street utama lah di Vienna ni. So ini adalah street utama dekat Vienna, Austria ni. So memang ramai lah turis dan juga local turis. So dekat sini, tepi kanan kiri ni adalah kedai-kedai mewah lah, branded ni. Hai guys, Bayoris Perjuangan, sehat kaya bersama. Alhamdulillah akhirnya aku sampai juga dekat katedral ni di Vienna, Austria. Inilah dia ya, tempat yang jadi idaman semua orang untuk sampai kalau sesiapa yang minat melancong lah. Okay, alhamdulillah akhirnya impian aku untuk sampai ke Vienna, Austria ni menjadi kenyataan. Inilah dia. Biasanya tengok kat gambar je tempat ni. Dia punya kita draw tu kan kat belakang tu. Dan tempat ni sebenarnya ialah tempat shopping barang-barang yang branded lah ya. Beg tangan yang mewah-mewah, ada macam-macam lah. Dan di sini juga ialah tempat pelancongan antara yang paling popular dekat Europe ni. Itu yang dia bagi tahulah. Okey. Dan Vienna ni dia sinonim dengan persembahan orkestra simfoni yang bertaraf dunia lah. So kalau korang ada kesempatan, ada peluang untuk fly for freedom around the world, inilah dia salah satu tempat yang korang kena pergilah. Memang santai, relax ya. Ramai pelancong-pelancong di sini. Okey, daripada seluruh dunia dan juga mungkin tempatan lah. Okey. Jadi sekali lagi aku menyeru kepada korang yang menonton video ini. Yang pertama, untuk melancong ni kita memerlukan belanja, memerlukan wang. Jadi Bayoris ya menawarkan satu platform untuk korang menjana pendapatan. Dan juga di Bayoris kami menyediakan ya formula bagaimana korang nak membina bisnes ini daripada zero kepadalah yang besar, dan seterusnya menjana sehingga 5-6 angka ya, atau 7 angka, dan juga mendapat pelbagai reward ya, antaranya ialah hadiah G1 sampailah G8. Manakala hadiah G5 ialah percutian ke luar negara, macam sekarang ni di Europe lah. Okey, dan juga G8 ialah supercar, kereta-kereta mewah yang kita tawarkan kepada mereka-mereka yang mendapat AP point yang cukup. Oleh itu aku menyeru kepada korang semua supaya mengambil peluang lah ya untuk menjadi usahawan di Bayoris, kerana anda akan dibimbing, aku sendiri yang akan sebagai coach, sebagai mentor untuk membantu korang berjuang di platform Bayoris ini sehingga ke tahap sukses.
amalan. Ya, di Bayu di sini mudah sebenarnya untuk orang membina kejayaan. Kerana apa? Kerana produk di Bayu di sini ada banyak, dan yang paling viral, yang paling popular ialah gula oat pengganti gula pasir. Ya, yang manisnya lebih sedap, harga dia lebih jimat atau lebih murah, ya, serta selamat digunakan dan halal. Okey. So, sertai Bayu di sekarang juga. Dan insyaAllah ya, kita akan berjuang bersama-sama, dan aku akan bantu untuk memberi panduan dan memberi formula bagaimana kau nak sukses. Ya, formula yang digunakan ialah untuk membina network, ya, ialah Mekar USD Go 148. Okey, sertai Bayu di sekarang juga.